Dalam hikmah ini beliau membicarakan tentang beriman dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala, dan menyatakan begitu besar kepasrahan kita kepada Allah. Kenapa kita berserah kepadanya? Kerana Allah itu ialah bersifat dengan segala sifat kemuliaan, dan dia adalah Arhamur Rahimin, yang paling kasih sayang daripada yang kasih sayang, dan dia adalah A'dalul Adilin, dan dia adalah Ahkamul Hakimin, dan seterusnya dengan segala sifat kesempurnaan dan ketinggian dari Allah Subhanahu wa taala. Kenapa dikatakan orang yang mahu terjadi sekarang ini sesuatu yang tidak dikehendaki oleh Allah? Artinya dia mengatakan bahawa tindakan Allah ini tidak tepat. Tindakan Tuhan adalah tidak menepati yang sewajarnya. Yang wajar lain daripada apa yang berlaku sekarang. Itu mungkin betul mengikut idea dia pada pandangannya yang terhad, pada pandangannya yang tertentu, mungkin atas konteks negerinya ataupun negaranya ataupun bangsa dia sahaja. Oleh kerana Allah itu Arhamur Rahimin dan Ahkamul Hakimin, yang paling bijaksana, maka pada setiap waktu yang berlaku itu ialah yang sesuai dengan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala, walaupun kadang-kadang yang berlaku itu pada zahirnya menyusahkan kita, menyulitkan kita, ataupun memerlukan satu bayaran yang mahal daripada kita, seperti gugurnya sebahagian orang Islam sebagai syahid, ataupun mereka tertindas, ataupun mereka menjadi mangsa kepada apa-apa saja yang berlaku, seperti yang kita lihat daripada fenomena dunia yang ada sekarang ini. Jadi apa yang berlaku sekarang ini, hari ini di dunia, tak payah saya nak huraikan satu persatu, karena kita sudah maklum apa yang sedang terjadi di dunia sekarang ini. Itu adalah sesuai dengan hikmah Allah, sesuai dengan ketentuan Tuhan yang bijaksana. Tak ada yang lebih bijaksana daripada Allah Subhanahu wa taala lagi. Mungkin kalau diserahkan kepada kita, kita yang hanya punya pandangan yang dangkal, ataupun punya pandangan yang memikirkan kejayaan sesuatu kelompok saja, bukan kelompok yang lain, ataupun kepentingan suatu bangsa sahaja, bukan bangsa yang lain. Mungkin bagi orang yang berpikiran demikian, dia merasakan apa yang berlaku sekarang ini merugikan dia ataupun merugikan kelompok dia. Memang itu ada terasa, tetapi itulah dia jalan yang paling tepat, jalan yang paling munasabah dipandangkan kepada hikmah yang diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala atas keperluan semua makhluknya yang ada di dunia, atas keperluan dia menciptakan syurga dan dia menciptakan neraka. Bukan makna kita sebagai orang Islam tidak boleh berikhtiar, ini lain maknanya. Ini menata hati dengan Allah. Kerana yang sedang kita bicarakan adalah adab orang yang bersuluk kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hati kita itu ditata, hati kita itu diatur untuk menerima takdir Allah, qada dan qadar Allah, khairihi wa syarrihi, hulwihi wa murrihi. Semuanya itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan bukan bermakna bila kita melihat misalnya kekafiran yang bermaharajalela, yang berleluasa, umat Islam yang tertindas di mana-mana, mungkin kita melihat bentuk-bentuk yang seperti ini, kita tengok kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan kemenangan kepada kita umat Islam, seperti yang berlaku di Palestin dan seumpamanya. Kenapa yang terjadi itu harus apa yang kita lihat sekarang?
Kadang-kadang 2 langkah lagi nak sampai dah kepada satu kejayaan yang agak kemuncak. Tiba-tiba tak jadi yang tu. Jadi yang lain. Kita merasakan kalau diberi kesempatan barang 1 tahun lagi, mungkin keadaan itu seindah apa yang kita gambarkan dalam kepala kita. Tapi Allah tidak mengizinkan itu. Justru yang terjadi sesuatu yang lain daripada apa yang dikehendaki oleh kita. Masya Allah, tabarakallah. Allah subhanahu wa ta'ala dengan hikmahnya, dengan bijaksananya, dengan dia mengaturkan makhluk ini keseluruhannya, maka yakinlah bahawa apa yang ditadbir oleh Allah subhanahu wa ta'ala itu adalah yang terbaik. Karena itu dikatakan laisa fil imkan abda'u mimma kana. Tidak mungkin lagi terjadi di atas muka bumi ini sesuatu yang lebih indah daripada apa yang sekarang sedang terjadi. Cuma kebanyakan kita kadang-kadang tidak memahami hikmah-hikmah yang dikehendaki oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Hikmah-hikmah yang sangat tinggi. Dan Allah belum melihat lagi pengorbanan kita yang sebenarnya untuk dia menghadiahkan kepada kita apa yang sesuai dengan pengorbanan yang tinggi itu. Dia nak lagi satu kematangan bagi kita. Belum lagi. Sahabat Nabi kita Muhammad SAW dalam menantikan kemenangan, ketika mereka tertindas di Mekah, sahabat Nabi berkata, "Mata Nasrullah?" Wahai Rasulullah, bila lagi akan datang pertolongan Tuhan? Rasanya seperti tak sabar dah nak menunggu. Sudah terlalu sangat berat dah ujian yang tertimpa ke atas kami. Nabi kita kata, "Kuffu aydiyakum wa aqimus salah." Tahanlah tangan kamu dan dirikanlah sembahyang. Itu bukan urusan engkau. Laisa laka minal amri syai'un. Itu bukan urusan engkau. Seperti Nabi kita apabila menerima kekalahan di dalam peperangan Uhud, terasalah bagi Nabi sedikit. Ya Allah, ya Tuhanku, beginikah nasib seorang pesuruhmu. Darah mengalir daripada pelipisnya, gigi sirinya yang depan itu menjadi patah, dan Nabi kita masuk dalam lubang yang digali oleh orang kafir Quraisy. Nabi kita melihat bapa saudaranya itu Hamzah bin Abdul Muttalib yang dibunuh oleh kafir Quraisy, yang dibelah perutnya, diambil hatinya, dicincang oleh Hindun, isteri kepada Abu Sufyan. Nabi kita melihat keadaan itu karena Nabi kita manusia, bukan Nabi kita sebagai seorang malaikat. Nabi kita berkata, "Demi Allah, kalau aku menang sekali lepas yang ni, jaga, aku akan cincang juga mereka." Itu kan sebagai satu luahan perasaan Nabi kita ketika itu sebagai seorang manusia. Maka turun ayat di akhir surah An-Nahl, "Wasbir wa ma sabruka illa billah." Wahai Muhammad, sabar. Urusan orang masuk Islam, orang kafir, itu bukan di tangan engkau. Engkau menyampaikan apa yang aku suruh mengikut aturan-aturan yang telah aku berikan kepada engkau. Siapa menang, siapa kalah, siapa sakit, siapa senang, itu aku punya urusan. Itu bukan urusan engkau. Itu urusan aku. Karena itu engkau kena sabar menerima keputusan ini. Nabi kita pun sabarlah. Itulah maknanya Nabi kita ditakdir oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi kita diatur oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi kita pun menerima. Nabi kita, ya saya terima. Artinya, kalau saya menang pada masa yang akan datang, saya tidak akan mencincang mereka. Cuma ini ketika datang kepada Nabi, terasalah. Karena Nabi kita adalah sebagai seorang manusia yang terasa sakit, yang terasa kadang-kadang letih, kadang-kadang dan sebagainya seperti yang dirasa oleh manusia yang lain. Tetapi Allah subhanahu wa ta'ala memberikan teguran-tegurannya kepada Nabi kita Muhammad SAW. Jadi urusan siapa mau masuk neraka, siapa mau masuk syurga, itu bukan urusan engkau wahai Muhammad, itu urusanku. Maknanya apa yang berlaku dalam perang Uhud ini terbaik untuk engkau.
Itu maksudnya. Mungkin secara zahir bila kita lihat orang Islam yang terbunuh, yang mati syahid 70 orang. Sayyidus Syuhada Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Memang di satu segi bila kita lihat kerugian telah pun menimpa kepada pasukan muslimin. Namun orang Islam dalam peperangan, dalam perjuangan itu tidak ada makna rugi. Mereka senantiasa menang. Apakah menang itu dengan kejayaan ataupun menang dengan mati syahid? Mati syahid itu satu kemenangan, bukan itu satu kekalahan. Ruangan-ruangan yang tip, yang istimewa dalam syurga itu untuk siapa kalau tak ada orang yang seperti Hamzah ini? Jadi Allah ada cipta tempat-tempat yang istimewa. Siapa nak duduk situ? Kalau tunggu orang yang seperti Hamzah, yang kena bunuh, yang kena cincang, inilah yang akan menempati di sana. Kalau tidak, sia-sia saja syurga itu dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nak kena adalah orang yang seperti Wahsy yang membunuh kepada Hamzah. Maka Wahsy pun berdosalah dengan pekerjaannya yang demikian, dengan membunuh Hamzah. Namun dalam sejarah Islam akhirnya Wahsy ini juga akan masuk Islam, dan dia pun akan masuk syurga juga. Artinya sepatutnya Hamzah kena berterima kasih kepada Wahsy, karena dialah maka Hamzah mendapat tempat yang istimewa itu di dalam syurga. Nah, ini yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala daripada tadbiran dia, daripada kehendak dia. Oleh karena itu kita memang membenci kekufuran, dan kita memang berusaha supaya tidak ada lagi kekufuran di atas muka bumi ini. Namun kita adalah sebagai utusan Allah, mesti kita buat kerja mengikut aturan-aturan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Masalah perjuangan itu dituntut daripada kita untuk berbuat demikian. Masalah hidayah bukan di tangan Nabi, bukan di tangan Rasul, bukan di tangan seorang ayah, bukan di tangan seorang tuan guru. Hidayah ada di tangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena itu seandainya kita mendidik manusia, sudah 20 tahun kita didik mereka dengan pendidikan yang intensif, lalu tiba-tiba mereka berpaling tadah, kita tidak perlu gusar, tak perlu merajuklah kita, kerana pahala kita telah sabit. Nah, masalah orang mendengar tak mendengar itu cerita lain, orang beriman tak beriman itu lain. Artinya kita telah menunaikan tugas dengan baik, seperti Allah Subhanahu wa ta'ala mentakdirkan Nabi Nuh alaihi salatu wassalam dalam masa perjuangannya hampir 1000 tahun. Allah mengatakan, wa ma amana ma'ahu illa qalil, tidak beriman dengan Nabi Nuh kecuali hanya sedikit. Al-qalil kata ulama, ma dunal arba'in, bila kurang daripada 40. Maknanya 25 tahun ada seorang saja beriman, kurang lebih puratanya demikian. Artinya yang beriman dengan Nabi Nuh itu tidak banyak. Tetapi apakah itu mengurangkan daripada darjat Nabi Nuh yang disenaraikan dalam papan utama yang digelarkan ulul azmi minar rusul? Padahal yang beriman dengan dia boleh dibilang, kita boleh bilang kurang daripada 40. Jadi masalah makam Nabi Nuh di sisi Allah bukan dinilai berapa hasilnya, tetapi dinilai Nabi Nuh berdakwah atau tidak. Kita telah berdakwah atau tidak, itu yang akan ditanya oleh Allah. Masalah Kuala Lumpur ini berubah atau tidak, itu bukan tanggungjawab kita. Karena itu kita tidak kecewa seandainya dakwah kita gagal, kerana itu di tangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di segi hidayah, dia nak bagi kat siapa. Bahkan kadang-kadang Nabi zaman dulu, anaknya sendiri pun tidak beriman, seperti anak Nabi Nuh ataupun isteri Nabi Nuh dan juga isteri Nabi Lut. Itu tidak menjadikan Nuh kecewa ke atas perjuangannya. Tidak, karena dia telah menyampaikan apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi apa yang berlaku hari ini, terutama dalam peta dunia Islam, kita tengok, memang kita sedih apa yang berlaku. Tetapi hendaklah kita faham bahawa inilah yang terbaik. Apa maksud ini yang terbaik? Nabi kita telah bersabda dalam hadis-hadisnya, bila di akhir zaman akan berlaku begini-begini, akan berlaku begini-begini. Itu petanda hampirnya hari kiamat.
Kalau tidak, bohonglah Rasulullah bersabda itu. Di akhir zaman akan terjadi peperangan demi peperangan, akan terjadi begini, akan terjadi peperangan di era ini. Rupanya yang Nabi sabdakan itu direalitikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ini artinya dunia berangkat ke arah keadaan hampir kiamat. Maksudnya kan begitu. Apa sebab? Nabi Adam sudah berapa lama tunggu dalam kubur dia untuk mendapat syurga Allah. Dalam kubur kan alam transit. Transit bukan seperti tempat istimewa, yang walaupun transit itu juga dalam tempat yang lapang dan selesa untuk para anbiya dan mursalin. Tapi mereka sudah tunggu dah. Bila lagi nak dapat bidadari, bila lagi nak mendapatkan kenikmatan dalam syurga. Karena itu mau tak mau dunia sekarang mengarah ke arah kiamat. Sebelum kiamat akan berlakulah kemungkaran, akan berlakulah peperangan, akan berlakulah itu ini seperti yang disabdakan oleh Rasulullah. Nah, tadi kita berpandangan kalau boleh dunia ni semua jadi orang Islam, misalnya itu kita. Kalau begitu lambat lagi lah nak jadi hari kiamat. Tak sesuai dengan hikmah Allah yang luas, yang memikirkan mulai itu Adam sampai kita sekarang. Kita fikir yang ada kita hadapi sekarang. Allah nak tengok sejauh mana pengorbanan kita. Dia nak menguji kita. Sejauh mana kesabaran kita. Sejauh mana rasa solidariti kita kepada mereka. Itu yang Allah nak nilai pula daripada kita. Mereka sanggup untuk sampai demikian rupa. Apakah kita juga berkorban atau tidak? Atau kita hanya tidur saja? Sekurang-kurangnya, apa yang dapat kita sumbangkan untuk mereka? Begitulah hikmah Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuklah dia menciptakan iblis. Kalau tidak, kenapa dia perlu menciptakan iblis? Kalau manusia ni tak ada iblis, kan lagi senang untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin kalau kita fikir-fikirlah supaya manusia ni banyak menjadi penghuni syurga, iblis ni bagi tak ada lah. Senang kita nak berdakwah, anak-anak cucu pun kita cakap sepatah dua patah, semuanya jadi yang baik-baik semua. Kan mudah sangat. Itu kalau perhitungan kita. Tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala ada perhitungan-perhitungan lain lagi yang tidak mampu kita menghuraikan keseluruhannya. Oleh karena itu kata beliau, orang yang paling jahil ialah orang yang dia berkehendak supaya berlaku di dunia sekarang ini sesuatu yang bercanggah dengan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan maknanya kita meridai kekufuran, bukan kita meridai kezaliman, tidak. Kita tetap dengan landasan-landasan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Namun inilah yang mesti terjadi sekarang ini, karena sesuai dengan hikmah Allah yang luas, dengan hikmah Allah yang maha mengetahui segala yang dahulu dan yang akan datang, dan apa sahaja yang ada. Baik. Nah, tujuannya supaya kita jangan berputus asa, dan supaya kita jangan rasa sempit dada dalam tugas. Karena manusia ini kalau diperas, kalau dia maju, dia tak mau buat kerja. Dia tinggallah lapangan. Dia kata dia tak berhasil. Berbuih mulut nasihati, dia pun tak mau berubah. Aku tak mau dah nasihati. Bukan itu ke? Itu salah. Orang Kedah panggil berbuih mulut menasihati. Ini maknanya kita sudah bagi nasihat pagi, petang. Inni da'autu qaumi lailan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara, kata Nabi Nuh. Itulah umpama berbuih mulut itu. Inni a'lantu lahum wa asrartu lahum wa a'lantu lahum. Secara israr, secara i'lan, secara nyata, secara rahasia, bermacam-macam strategi Nabi Nuh. Namun Nabi Nuh masih tak dapat mengislamkan mereka semua. Cuma untungnya Nabi Nuh, dia tidak mengurangkan sedikit pun daripada darjahnya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita untuk mempunyai dada yang lapang, menerima takdir Tuhan, apa saja yang berlaku, itu adalah ditakdirkan oleh Allah. Namun catatan tadi, bukanlah kita meridai dengan kekufuran, bukanlah kita meridai dengan kezaliman. Namun apa yang terjadi di atas muka bumi ini pada waktu sekarang ini misalnya, itu adalah sesuai dengan hikmah Allah yang memandang kepada sekalian makhluknya,
yang dahulu dan akan datang, sesuai dengan keperluan yang ada di langit, sesuai dengan keperluan yang ada di bumi, sesuai dengan keperluan sekalian makhluknya. Begitu juga Allah ciptakan manusia, ada yang kaya, ada yang sederhana, ada yang miskin. Itu semuanya bukan sia-sia. Semuanya itu ada aturan-aturannya yang tersendiri, ada hikmahnya yang tersendiri. Dia ciptakan bermusim-musim, ada musim panas, ada musim hujan, musim itu dan sebagainya. Itu pun sesuai dengan hikmah Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita marah dengan takdir Tuhan. Hari itu pernah saya buat satu contoh. Kalau orang berniaga air tebu, memang sukanya dia itu macam mana? Hari ini biar sentiasa panas, jangan ada hujan. Pasal apa? Orang berniaga air tebu suka hari panas, maka akan lakulah tebu yang dia jual. Cuma sekali-sekala datang juga musim hujan macam ni, ataupun hari panas tiba-tiba hujan, maka air tebu dia pun tak laku. Dia pun mungkin rugilah pada hari itu. Janganlah dia marah dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Kerana kalau hujan tu tak turun, tebu pun tak tumbuh, dia nak berniaga apa nanti? Tebu pun tak tumbuh kerana kemarau sedia. Jadi tebu tak tumbuh. Jadi dia nak berniaga, tak boleh, tebu tak ada. Pasal apa tebu tak ada? Kerana hujan tak ada. Kenapa dia ada hujan? Terasalah dia sedikit kerugian. Barulah manusia itu terasa nak minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu seterusnya. Ini sesuai dengan hikmahnya. Kalau berlaku, dulu pun pernah saya buat contoh sudah, karena sesuai dengan pembicaraan yang sedang kita sebutkan sekarang. Kalau berlaku satu aksiden, meninggal 2 orang, kereta pun rosak. Kenapa? Proton Saga belaga dengan lori trailer misalnya, teruklah kereta Proton Saga. Di saat itu musibah melanda kepada keluarga korban. Memang mereka bersedih atas kepergiannya, dan sebenarnya pun kepergiannya itu ada hikmah yang tersendiri pada keluarga itu yang nanti mereka akan tahu, ataupun merupakan salah satu ilmu rahasia Allah Subhanahu wa taala. Tapi hikmah yang jelas dulu untuk sekarang, bila kereta itu rosak, maka Pumin akan dapat rezeki lah dia. Ya kan? Orang jual cermin kereta laku, orang jual segala-gala lah. Nak perbaik kereta tu berapa habis, maka kedai-kedai semua dah jadi maju. Bila berlaku kematian di Kuala Lumpur, keluarga ada di Johor nak kena telefon, maka terpakailah banyak 012 kah, 019 kah, 09 kah, 0 berapa, 07 kah. Ada yang CM kutip, ada yang Maxis kutip, ada semua. Dalam berlaku kematian ni banyak penggunaan. Kalau tidak, mungkin penggunaan tu tak berapa nak ada. Bila berlaku kematian, jenazah nak dibawa balik ke Perak misalnya, banyak kereta akan pergi sana. Kurang-kurang orang yang melawat di rumah si mati itu mungkin 20 biji kereta. Setiap kereta bubuh minyak. Siapa kutip pula? Petronas kutip pula, Shell kutip pula, apa semua kan. Masuk Lebuh Raya pula, Tanah Bilu kutip pula, apa semua. Habis semua. Maka lakulah segala sesuatu. Yang tu tak kira lagi orang jual ayam, orang jual bihun, nak baca tahlil berapa malam pula. Tak kira lagi Pak Lebay mana nak dijemput apa semua. Itulah maknanya, walaupun berlaku satu benda itu menyedihkan sebahagian keluarga, tapi kita ingat bahwasanya perbuatan Tuhan itu bukan sia-sia. Dia ada sesuatu. Cuma hari ini kena pusingan kita. Esok mungkin orang lain pula kena, kita pula mendapatkan keuntungan dari itu. Kita lah yang kutip pula. Jadi oleh kerana itu jangan dimarahi apa yang dilaksanakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kamu jangan bercita-cita supaya sekarang ini jangan berlaku apa yang dikehendaki oleh Allah. Dan benda tersebut engkau tak boleh buat apa, nak lawan dia tak dapat. Jadi masalahnya dia nak mengaturkan hati kita menerima atau tidak keputusan Allah yang ahkamul hakimin, yang maha arif, yang maha bijaksana dengan keperluan sekalian makhluknya. Jadi bila ada rasa penerimaan begitu, maka teballah iman kita, dan kita pun menjadi orang yang penyabar, mengetahui hikmah Tuhan, dan menjadi orang yang mempunyai sifat-sifat yang lain lagi daripada sifat-sifat kemuliaan. Oleh kerana kita menghadapi masalah dalam hidup, kita pun berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala.
memohon kepadanya. Kalau tak ada masalah, mungkin kita pun lalai dan lupa. Karena itu, selalu kita berhadapan dengan macam-macam masalah. Satu hajat kita, dah 4 kali sembahyang hajat tak tunai-tunai lagi. Allah Ta'ala, dia nak tengok kita teriak di depan dia. Kita menangis, minta. Itu yang dia nak tengok, engkau betul-betul jadi hamba aku. Kalau hajatnya tu sekali minta, terus dapat lebih daripada apa yang dia minta, kadang-kadang dengan Tuhan yang menganugerahkannya pun dia akan lupa sudah. Ya kan? Jadi Allah nak tengok kita ni jadi hamba. Kalau itu kadang-kadang benda musibah itu merupakan satu benda yang boleh mengangkat darjat kita di sisi Allah. Apa sebab kita boleh banyak lagi memahami apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita boleh sabar. Bahkan kadang-kadang kita perlu syukur ke atas musibah yang berlaku. Kadang-kadang karena ada hikmah. Kita nak pergi musafir misalnya, tiba-tiba tak dapat musafir dengan kapal terbang, tak naik, tak dan naik. Rupa-rupanya kapal terbang tak jatuh pada tempat lain. Selamatlah kita. Kadang-kadang jangan marahlah kita dengan sesuatu yang berlaku. Itu contoh saja. Dan yang lain-lain lagi kita kiaskanlah dalam rupa-rupa kehidupan manusia yang ada di atas muka bumi ini. Jadi yang untung siapa? Orang yang beriman, itu orang yang untung. Kalau dia kena bala, dia sabar. Bila dapat nikmat, dia syukur. Itu orang yang paling untung. Dan yang celaka orang yang tidak ada iman. Bila dia kena bala, miskin, dia curi punya orang lain. Dia ambil punya orang lain. Kerana iman tak ada. Bila dapat harta, dia akan berpesta, dia akan berpoya-poya dan sebagainya. Itu orang yang tidak ada iman. Jadi bukan masalah ada harta, tiada harta. Masalah ada imankah atau tiada iman. Jadi bila kita beriman, tenanglah hati kita. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Baik. Kembali saya artikan. Jadi ma taraka minal jahli syai'an, sudah tidak meninggal lagi sedikit pun daripada kejahilan. Maknanya dia borong habis semua kejahilan. Siapa? Orang yang hendak dia ayah dosa bahwa terjadi fil waktu pada waktu sekarang ini yang lain daripada apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita menjadi demikian karena dianggap orang yang paling jahil. Baik, selanjutnya hikmah yang ke-18. Ini ada dalam yang disebarkan kepada kita. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, ihalatukal a'mala ala wujudil faraghi min ru'unatin nafsi. Ihalatukal a'mal, engkau menunda-nunda, menangguh-nangguhkan akan amalmu. Nantilah tunggu ada wujudil faragh, waktu yang lapang. Itu kata beliau min ru'unatin nafsi, timbul dari kedunguan ataupun kebodohan diri. Jadi bila nak beramal, dia kata tunggu ada masa lapang. Nantilah ada masa lapang baru nak mengaji. Nantilah ada masa lapang baru nak pulun baca Quran. Kalau dalam ini semua menyentuh masalah hati, pekerjaan hati. Bila hatimu berkata demikian, itu kata beliau min ru'unatin nafsi, daripada kebodohan ataupun kedunguan diri. Kenapa? Nak beramal, nak mengaji, nak apa saja benda yang baik-baik, tunggu nantilah ada masa lapang. Sepatutnya hal itu dibalik. Kita di dunia ini hidup untuk beribadat kepada Allah. Sepatutnya ibadat itu letakkan pada prioriti yang pertama. Mengaji kah, beribadat kah, sembahyang kah, apa, itu letak yang pertama sekali. Yang lain letak nombor 2 dan seterusnya. Malam ni macam apa kita boleh mengaji? Kerana tak ada kenduri. Ada kenduri kita pun tak mengaji. Syukurlah hari ni tak ada kenduri. Kalau ada kenduri tadi ni, tak mengajilah kita.
Maknanya kenduri nombor 1, mengaji kurang-kurang pun nombor berapa? Dah jadi nombor 2. Maknanya di segi beliau akan bercakap masalah prioritas, keutamaan. Jadi nasib agama ni masa-masa yang dah kita pun tak berapa nak segar sudah, barulah nak bagi untuk agama. Dari pagi pukul 8 sampai pukul 4, yang tu untuk membanting tulang dengan peluh kita mencari dunia. Dah malam macam ni, badan pun letih, mata pun mengantuk, ya kan? Otak pun dia tak boleh dah. Macam disket tu bila kita nak simpan, dia kata penuh, tak boleh dah. Tak boleh dah, dia kata. Kecuali kena buang fail dalam tu, baru dia boleh pula. Dari pagi kita dah letih, penuh dah. Dah sudah senja macam ni, malam baru kita nak bagi masa, nak memperbaiki roh kita, nak memperbaiki nilai kemanusiaan kita. Yang pagi tadi kita buat apa? Pagi tadi kita kira khidmat kepada badan, nak bagi rumah, bagi badan selesa tidur, nak bagi makan, bagi badan selesa nak makan, nak bagi macam-macam lah. Itu kita fikir pagi tadi untuk khidmat kepada badan. Ya khadimal jismi kam tas'a li khidmatihi. Wahai orang yang berhadam kepada dirinya, cuba kamu tengok-tengok sehari berapa masa yang kamu bagi pada diri. Tengok, kita bangun tidur lupa pula, kita tandas dulu, mandi dulu apa, setengah jam. Nanti lepas tu kita sembahyang berapa? Sembahyang 15 minit ya. Kadang-kadang minit pun tak, langsung balik. Itu kira nak makan pagi pula, nak bagi siap yang tu pula kat setengah jam. Nak makan, lepas makan pula nak pergi tandas pula apa, dah sejam. Nanti macam-macam lah. Banyak pekerjaan yang kita berikan kepada diri ini untuk maintain dia, jaga dia. Masya Allah, 5 jam sehari untuk diri. Untuk ilmu berapa jam sehari misalnya. Inilah maknanya. Untuk ilmu itu kita bagi masa ke dia, masa yang orang kata part time lah, masa yang kita pun kurang bertenaga lah. Saya pengalamannya, anak murid saya ada 2 orang dari Berang, dari Kedah. Dia tahulah, kadang-kadang bila waris bagi masuk anak dia ke pondok, kita tanya, apa sebab ma'had kita menjadi pilihan? Tanya yang tu lah. Kenapa jadi dia hantar anak ke tempat kita ini mengaji ke pondok? Dia pun susah nak jawab yang tu. Kerana hakikat yang berlaku ialah sekolah lain dah tak terima dia. Barulah anak yang macam ni kalau duduk di rumah pun duduk kacau adik apa semua, hantarlah ke pondok. Harap-harap doa tok guru, embus-embus sedikit di kepala dia, kukulah nak jadi orang alim. Anak kamu yang otak dia, otak apa dia panggil? Berlian dan geliga. Kemana? Dah di England seorang, Australia, asrama penuh. Semua kira dunia semua. Anak yang direzab, bukan rezab lah, anak yang bagi mengaji akhirat ni, kira-kira sekolah lain pun kata, minta maaf lah, kami tak boleh terima lah anak tuan ni, kena IQ dia rendah kan. Itu pengalaman kita sebagai, nak katalah, pendaftar di sana. Jadi kadang-kadang itulah nasib agama di akhir zaman. Kita nak bagi anak pun yang mengaji agama ni yang gini, tak laku. Bukan anak yang pintar. Kalau pintar, jarang ada orang hantar ke pondok. Kalau pintar, dia dapat kemudahan, asrama penuh, dia ada beasiswa, akhirnya dia akan pergi universiti di London, di mana-mana. Jadi jarang ada orang mendapat tawaran asrama penuh, anak dia pun pintar luar biasa. Tak apa, aku nak hantar ke pondok jadi tok guru. Jarang ada macam tu. Tonton dia tengok orang yang macam tu. Yang selalu tengok macam mana? Yang tadi lah, yang jenis otak si tu. Hak tu lah nak hantar ke pondok, nak jadi orang alim. Inilah maknanya kita nak cari akhirat itu dengan yang tersisa, terbaki sahaja.
daripada mungkin waktu kita, anak kita. Hari itu kata lepas pencen baru nak betul-betul nak mengaji. Lepas bercara lah ada bercara ada. Dia buka syarikat PAH tahu ke? Subhanallah. Bukan tak boleh nak berniaga. Orang pencen ni bercara ni artinya kerajaan kah, lembaga kah, dia faham engkau dah berumur 55 tahun, sekian tahun dah engkau menyumbang untuk kemajuan negara ini atau kemajuan syarikat ini. Terima kasih, engkau duduk saja di rumah, kami bagi gaji kepada kamu, gaji orang yang bersara. Mengajilah, habuan nak pergi ke alam kubur sudah. Macam tu maknanya bila pencen 25. Kenapa? Nak bagilah peluang kat dia sama untuk dia sempat memikirkan hal-hal akhirat yang dia pun sudah berada di senja usia. Dia pun dah letih dah. Bagilah mengaji. Memang betul lah kot macam ni. Kerana kita tengok di masjid-masjid yang mengaji itu siapa-siapa orang dia. Mana ada orang yang umur 25, jarang ada. Di masjid-masjid yang mengaji malam macam ni, orang tua-tua. Orang tua kadang seorang duduk di tiang tu, menyanda, seorang lagi salah ke sana, bukan nak tengok tunggu pun mengaji. Mengaji pun tak sungguh. Itu yang mau mengaji dah pun tak sungguh lagi. Jadi maknanya, kalau kamu, kata beliau, meletakkan nak beribadat, nak beramal ni tunggu masa lapang, ini sebenarnya dirimu berkarat, dirimu bermasalah. Sepatutnya bagilah prioriti pertama yang itu pertama. Tapi otak kita telah pun dicuci, di brainwash oleh orang putih, sehingga kadang-kadang orang kita lebih orang putih daripada orang putih itu sendiri. Di segi otak, muka Melayu ni juga lah. Tapi cara dia berfikir, macam tu. Jadi kata beliau, janganlah, kalau kamu berjalan ke akhirat, kan kitab ni beliau berbicara tentang orang yang telah berada di kelas menengah dalam perjalanannya ke akhirat. Kalau nak berjalan kepada Allah, engkau tak berada di kelas menengah, janganlah cuma sisa-sisa waktu saja yang digunakan untuk mencari makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau yang tu yang engkau bagilah nak makrifat kepada Allah, kamu tak bakalan dapat. Tak sesuai dengan pengorbanan yang ada padamu. Kamu berkorban untuk yang lain banyak, sedangkan ini yang menentukan masa depan kamu. Apakah kamu akan berada pada nikmat kubur dan selanjutnya di padang mahsyar bersama orang-orang yang soleh, selanjutnya dalam syurga. Ini menentukan masalah amal kamu. Tiba-tiba masa yang kamu bagi untuk amal ni cuma ujung-ujung minggu saja misalnya, ujung-ujung ataupun sisa-sisa waktu. Ini tak kena, kata beliau. Kena bagi masa yang istimewa itu kepada hal ini, kepada hal akhirat, untuk fikir akhirat. Kalau tidak, berapa yang kamu akan dapat? Allah Ta'ala berfirman, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang sungguh-sungguh kami bagi. Sekarang kenapa kita tak dapat makrifat kepada Allah? Bukan Allah kedekut, bukan Allah bakhil dengan makrifat akan dia, tapi kerana kita tidak ada kesungguhan. Macam doa lah, kita sekian lama sudah berdoa, kenapa doa kita tidak makbul? Bukan Allah tidak bersedia mengkabulkan doa kita, tetapi kita sendiri belum melengkapi diri dengan syarat-syarat supaya doa kita makbul. Jangan dipersalahkan Allah Subhanahu wa taala. Tengok diri kita, banyak benda-benda yang masih menyebabkan doa kita ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksud beliau, berilah waktumu yang baik, berilah waktumu yang bagus untuk perjalananmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan itu nanti kamu akan nampaklah kebahagiaan, bukan di akhirat saja, di dunia dan di akhirat. Misalnya kamu nak bagi masa kepada perjalananmu kepada Allah, nanti kamu tanya, saya nak makan apa? Mungkin ini kan akan tertanya-tanya di telinga.
Anak bini nak makan apa? Dan begitu seterusnya. Kalau begitu maknanya imanmu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala masih belum mantap. Nanti mungkin hikmah yang keberapa saya pun lupalah. Kata beliau, kalau engkau tidak mampu berbaik sangka dengan Allah, berbaik sangka dengan Allah itu dengan keadaan yang sesuai dengan sifat Allah yang mulia, dengan sifat Allah yang pemurah. Kamu kena baik sangka dengan Allah setelah kamu sendiri melihat perjalanan hidupmu dari lahir sampai sekarang. Kan kita sepatutnya sangka baik kepada Allah. Allah itu bersifat apa? Rahman, Rahim, Razzaq, memberi rezeki, ya kan? Ar-Rahman, Ar-Rahim, yang pemurah, yang mengasihani. Sepatutnya kita bersangka baik kepada Allah itu sesuai dengan kebesaran Allah, kebesaran asma Allah. Mungkin kamu tak dapat demikian, dia kata. Kalau tak dapat itu, sekurang-kurangnya kamu bersangka baik kepada Allah dengan pengalamanmu sendiri dalam kehidupan. Misalnya bab Allah memberi rezeki. Kan Allah itu sangat memberi rezeki. Mungkin tinggi-tinggi sangat kamu tak boleh nak fikir, dia kata. Kamu belajarlah daripada hidupmu sendiri. Mulai kamu lahir sampai hari ini, adakah pernah sehari dia tak bagi rezeki kepada engkau? Pengalamanmu sendiri, jangan orang lain kata, kamu sendiri. Pernahkah Allah dia cabut pemberiannya daripada kamu? Pernahkah kita bertelanjang sehari kerana tak ada benda yang kita nak pakai? Pernahkah kita tidur di tengah-tengah jalan kerana tak ada bumbung yang cukup untuk kita tidur? Padahal kamu waktu datang ke dunia hari itu, waktu lahir, sehelai benang pun tak punya, satu sen duit pun tak punya. Hari ini, itu bangunan yang sana tu sahamnya 51%. Yang ini dia punya kaya, yang ini dia punya, yang ini hak dia. Tanah sekian hektar, tanah sekian relung. Nah, yang sudah-sudah dia tak pernah menyia-nyiakan engkau. Maka begitulah sepatutnya kamu yakin dengan masa depanmu. Dia tidak akan sia-siakan kamu untuk masa yang akan datang. Rezeki kamu mesti ada. Kenapa jadi kamu hanya memberi masa kepada Allah sisa-sisa waktumu? Karena alasanmu tadi, takut rezeki tak dapat. Dia duk bagi dah dalam kehidupanmu, nampak dah. Nampak dah dalam kehidupan. Dari sejak kita lahir sampai sekarang, tak pernah dia cabut pemberian dia. Masya Allah, tabarakallah. Apakah lagi Malaysia ni dibanding dengan negara-negara lain misalnya, bab rezeki, bab makanan, Masya Allah, tabarakallah. Sepakir-pakir orang kita di sini, insya Allah tak sama mungkin keadaan di Afrika ataupun contoh di mungkin di Bangladesh kah, kita kata di mana-mana. Insya Allah ada rezeki. Jadi kenapa kamu fikir tadi tak mau bagi masa untuk beribadat kepada Allah? Kerana kamu kata, bila nak beribadat ni nanti rezeki saya kena potong lah, ya kan? Takut rezeki tak ada. Macam tu kah kamu kena faham? Bukankah Allah itu yang maha memberi rezeki kepada kamu? Dan kamu bila memberi masa kepada Allah Ta'ala, bukankah dia yang memberi rezeki? Baik-baik dengan dia itu, lagi banyaklah rezeki yang dia akan bagi kepada kamu. Bacalah ayat, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. Orang kita cuma ambil ayat ni, ayat 1000 dinar, buat jimat di kedai saja, nak bagi laku perniagaan dia, buat penglaris, sekadar itu saja. Dia bukan ayat tu terpampang di dinding, tapi itu bagi masuk dalam apa? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Karena itu janji Allah ini, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, dan janji Allah, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tidak ada yang melata di atas muka bumi kecuali rezekinya dijamin oleh Allah. Nah, cuba kita uji iman kita. Apakah kita lebih percaya dengan janji Allah
yang kata tiada sesuatu yang melata di atas muka bumi kecuali Allah jamin rezekinya, itukah yang kita lebih yakin atau yang 100,000 yang ada di bank simpanan kita? Atas nama kita lah, dan kad dia pun ada kat kita. Kalau kita lebih yakin dengan kad tadi ini, faqad istasghara ma azzamahullah, dia telah menghina apa yang sebenarnya dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah janji dalam Quran, yalah tak apalah uang simpanan itu, tak apalah dia ada, tapi cuba timbang di hati, yang mana yang lebih menyejukkan hatimu? Apakah itu janji Allah yang kata wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, di ceruk mana, di lubang mana pun Allah tahu, dia akan bagi rezeki semua. Kok kalau dia tak ternampak, tertinggal, dah tak ada, dia tahu semua. Kita di pulau mana, di mana-mana pun ada rezeki kita. Jadi itu buat neraca menimbang iman. Beriman bahawa Allah tu Ar-Razzaq, Allah tu yang menjanjikan seperti ayat yang kita sebut tadi. Kalau dalam hati nurani kita, bukan hati sanubari. Hati ada dua. Hati yang berketul daging itu namanya hati sanubari, seperti buah sanubar. Kalau hati nurani itu latifatun nuraniyatun rabbaniyatun, yang dicampak oleh Allah dalam hati sanubari tadi. Cuba tanya hati kecil kita, karena hati kecil kita tu dia jujur, hati kecil kita tu dia betul. Yang mana kira-kira kamu rasa? Hak dalam bank tadi kah? Hak jaminan Tuhan yang lebih menjaminkan rezeki untuk masa depan kamu? Yang tu saya tak payah jawab lah. Tonton jawab masing-masing. Saya nak kena jawab habuan saya juga lah. Tonton kena jawab habuan masing-masing. Di sanalah kita tahu sejauh mana iman kita dengan Allah. Ini kan benda yang sangat mendasar dalam perjalanan orang kepada Allah. Karena itu, bila orang berjalan kepada Allah, al-aghyar penuh dalam hatinya, kecintaan kepada dunia, kecintaan kepada itu berserabut dalam hatinya, dia tak akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Mana dia nak sampai? Hatinya penuh dengan benda-benda yang berserabut macam ni. Dia tak akan tenang pasal itu. Bagi dia yang mentenangkan dia. Bagi orang yang waqafa billahi syahida, waqafa billahi wakila, dan ayat-ayat yang 1000 dinar yang kita baca sebentar tadi, tenang hidup ini. Kita boleh meniki sedikit, tengok kehidupan kita. Hari itu masa kita duduk bujangan, masih orang kata terona. Tengok kadang-kadang belanja ni, tapi alhamdulillah rezeki itu ada saja. Cuma kadang-kadang adalah masa-masa sempit sikit tu, itu perkara biasa. Kata beliau, kalau kamu menemui kesempitan di dunia ini, kamu jangan merasa aneh. Ini tempat dia, tempat kesempitan, tempat letih. Ini tempat dia, kamu jangan rasa aneh kalau kamu letih di dunia. Kalau letih di akhirat, yang itulah kamu kata aneh. Kenapa aku boleh letih dalam api neraka? Na'udzubillah min dzalik. Kalau masalah sempit sikit di dunia, kadang-kadang keperluan kita tak berapa nak cukup, itu masalah biasa, lauk makan dunia lah. Itulah yang namanya dunia. Kalau kamu nak senang, bukan di sini tempatnya, di sana tempatnya nanti di akhirat. Baik. Apa namanya? Apa yang saya sebutkan tadi? Kadang ilmu ni bercabang-cabang, kadang-kadang kita masuk dalam cabang, kita lupa yang pertama. Anak tona. Masa kita jadi anak tona hari itu, kadang-kadang duit alhamdulillah ada, kadang-kadang ada sempit-sempit sikit. Bila kita nak kahwin lah, pak kita nak bagi kita kahwin, kita pun terfikirlah dalam kepala, nanti lepas kahwin seorang hamba Allah pula ada sama dengan kita. Kita sebagai kepala keluarga, lelaki, nak kena bahasa kitanya Sarah lah, seorang lagi. Yang saya sendiri pun rasanya kadang-kadang nak cukup, kadang-kadang tak cukup. Tapi tanya saja semua yang telah kahwin ni, lepas kahwin, habiskah rezeki? Tidak habis. Rasa-rasa macam tu juga. Bahkan kadang-kadang tak kahwin hari tu mutu pun tak ada. Lepas kahwin, pak mertua ni mutu nak ke dia. Masya Allah.
Dalam hadis Nabi kan, tazawwajun nisaa fa innahunna ya'tina bil mal. Menikahlah kamu, karena nikah tu bawa berkat, kamu boleh harta. Adik-beradik tambah banyak lah kan. Kita orang Kedah kahwin dengan orang Selangor misalnya, Allahu Akbar. Adik-beradik isteri kita yang di sini berapa banyaknya, bertambah pula ahli keluarga kita. Di antara ahli keluarga isteri kita ni macam-macam lah. Ada yang kaya, ada yang kerja di pejabat ni, ada yang kadang-kadang urusan kita jadi mudah dengan sebab kita. Karena itu kahwin itu tidak digalakkan kepada keluarga yang terdekat, karena pengembangan keluarga itu tidak luas. Kalau kita kahwin dengan sepupu kita yang bapak saudara dia, itu bapak saudara kita juga, mana tak ada tambahan. Itu dia kahwin disuruh kepada keluarga yang asing daripada kita, supaya menambah bilangan keluarga. Baik, pengalaman kita yang sudah kahwin, lepas kita kahwin pun alhamdulillah rezeki rasanya bertambah boleh jadi ada. Kalau kita kurang sangat tu dah, ya kan? Tiba-tiba isteri kita syarat mengandung pula, Allahu Akbar. Nak sambut pula ni kelahiran seorang anak. Masa dua orang ni pun kadang-kadang cukup, kadang-kadang tak cukup, ya kan? Dapat anak seorang pula, alhamdulillah. Rezeki ada aja. Tak pernah pun kita kelaparan. Anak yang kedua, sampai 5 dah sekarang anak. Nampak lebih selesa daripada Tona hari itu. Lah ni buka cawangan satu pula. Rezeki hidup macam tu lah juga. Kalau tak percaya, tanya saya. Saya ada di Malaysia, ada di mana? Di Banjarmasin. Di Malaysia ni saya cuma 18 hari. Hari Ahad kan pergi ke Jakarta, pergi Banjarmasin. Tak ada sebulan, lipat balik. Dah 6 tahun berulang alik. Saya bukan pegawai kerajaan, bukan ada apa. Alhamdulillah, setiap bulan saya boleh pergi balik. Dari mana saya dapat duit? Saya faham Allah Ta'ala yang boleh bagi balik hari itu, depan pun dia akan bagi balik pula lah saya. Boleh lah, rezeki dia jamin. Asalkan kita betul buat macam. Jangan kita tak betul ya. Ini rezeki di tangan dia, keyakinan kita. Macam tu. Nah, oleh kerana itu, jangan itu dipermasalahkan, lalu itu yang mengontrol kita, maka kita beribadat hanya mencari sisa-sisa masa, ujung-ujung minggu, sisa-sisa umur. Sepatutnya untuk Allah itu, qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. Allah, lepas itu tinggalkan yang lain. Ini kan kita nak berjalan kepada dia. Kamu kira Allah, kamu kira yang lain, Allah kamu tak kira, tak menjadi. Tak menjadi. Seluruh manusia, ada hadis qudsi. Seandainya seluruh manusia mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat, mereka berusaha nak memudaratkan kita dengan satu yang mudarat, mereka tak boleh berbuat demikian kecuali izin daripada Allah. Ya kan? Masya Allah, kita dekat dengan yang tu. Tak ada apa. Jadi untuk sampai ini ada proses lah. Ini yang perlu kita belajar. Proses sampai kepada Allah, proses iman yang mantap, sehingga kita tak ada ragu, yakin dengan janji-janji Allah. Kitab-kitab yang kita baca terus kita rasa itulah kita hidup dalam aturan-aturan yang ada dalam Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW. Bukan satu aturan yang ganjil daripada itu. Jadi ialah nak sampai sehingga mendapatkan keyakinan yang mendalam tu, kena dibina lah daripada awal melalui kitab-kitab tasawuf, kitab-kitab yang kita duk mengaji, kitab fiqh dan kitab tauhid dan sebagainya. Sehingga kata Imam Abu Yazid Al-Bustami, seseorang itu kalau dah mendapatkan syurga dunia ini, iaitulah kelapangan dadanya, kelapangan hatinya. Dia kata, itulah makna syurga yang ada di dunia ini. Maksudnya, orang yang misalnya berzikir, lalu dia mendapatkan satu madat dari Allah. Ini madat yang apa dia? Bantuan. Ataupun satu al-warid dari Allah bercampak di hati kita, sehingga waktu kita berzikir, waktu kita sembahyang tu, kita berada dalam satu keadaan yang sangat gembira, sangat seronok sekali. Tak mampu lidah kita mengukirkan keseronokan itu. Bukan keseronokan makan ikan bakar,
bukan keseronokan makan ayam goreng, bukan keseronokan apa saja, keseronokan yang wujud dalam hati kita tuh. Kadang-kadang Allah bagi ke kita sikit-sikit. Yang itu tuh. Kalau boleh ada mudawamah yang itu, itulah orang berada dalam syurga dalam dunia ini. Waliman khafa maqama rabbih jannatani. Orang yang takut akan Allah, dia dapat 2 syurga. Jannatun fid dunya hiyal ma'rifah. Syurga di dunia makrifat kepada Allah, dan syurga di akhirat itulah syurga yang menanti-nanti kita. Jadi dia hidup lega, dia hidup tenang, dia hidup dalam kenikmatan. Bahkan kalau mengikut Syekh Qutb dalam tulisannya beberapa kali diulang dalam kitab Zilalul Quran, banyak orang yang dia kata dia tak tahu satu kenikmatan ketika kita dipukul kerana Allah, ketika kita disakiti kerana Allah. Waktu itu kita sakit, dia mungkin dipukul ke dia apa, tapi kita sakit tebal kena nafsu kita, karena kita sebagai seorang mujahid. Kan beliau lama dalam apa namanya, penjara dan disiksa. Bahkan waktu disiksa di dunia ini, batin kita dia merasakan satu ketergantungan kepada Allah dan satu kenikmatan yang tak mampu kita nak huraikan. Itu pun dirasa sebagai satu nikmatan. Kan satu kemuncak namanya. Cuma kita tak rasa yang itu sebagai satu nikmat. Karena kita tak tahu, kita tak melalui alam itu. Bagaimana kita nak tahu, kita tak pernah rasa. Man lam yaduk, orang kata, lam yadri. Siapa yang tak merasa, dia tak tahu. Syekh Qutb dia rasa, dia boleh cerita lah kita. Kita sekadar dengar lah. Bila kita nak rasa, bila kita kenal macam dia kenal, baru kita rasa. Di sini kan, maknanya ada sebahagian kenikmatan yang ada di situ. Bukan kita cari-cari, pukullah saya, tangkaplah saya, itu tak usah. Buat apa kita berbuat demikian? Tapi kadang-kadang ada benda-benda yang demikian akan terjadi dalam kehidupan kita. Bahkan dalam kita melarat itu, di situ kita merasa sebagai satu ketergantungan kita kepada Allah. Pengalaman kawan-kawan yang masuk lokap lah. Dia kata, katanya iman tu baru mantap masa tu lah kata. Ketergantungan kepada Allah ni rasanya tak ada siapa dah. Isteri pun tak ada, siapa pun tak ada. Allah masa tu baru tahu dia teriak berdoa kepada Allah. Sebelum tu tak pernah menangis. Artinya dalam keadaan sempit tadi, batin kita kadang-kadang dia rasa satu kenikmatan. Itu kadang-kadang ada orang yang sampai merasakan demikian. Apakah lagi memang dalam nikmat? Karena itu orang tanya, apa makanan yang paling sedap? Ini macam-macam jawapan lah. Kata makan yang paling sedap tu makan kalau orang lain bayar untuk kita lah. Makan saja lah, tu paling sedap lah. Kalau makan apa saja sedap, tapi lepas tu kita kena apa namanya, bayar beratus-ratus ringgit pula, yang tu tak sedap. Yang sedap tu bila kita makan ikut suka minum apa saja, tapi kita tak kena bayar. Itu pada falsafah orang yang nak menjamu selera. Selera apa? Selera dunia ini. Bagi orang yang nak menjamu roh, kan manusia, fa innaka birruhi la bil apa namanya? Fa innaka birruhi la bil jismi insan. Engkau tu yang nama manusia bukan dengan badan kamu. Yang kamu tu dikatakan manusia karena ada roh. Roh itu nilai utama bagi dirimu. Kita ni yang boleh orang kata manusia karena roh tu ada, tiba roh tak ada. Kalau duduk otak ni, kita pun simpan dia buat tak ada. Ya kan? Dah tak ada roh. Baik. Kenikmatan. Luar biasa rohani kita rasa sedap. Makan apa? Kalau orang tanya, mengikut pengalaman kita, dan mungkin tuan-tuan pun berpengalaman yang sama. Kalau kita berbuka puasa di Mekah, bulan Ramadan, mata tengok Kaabah, telinga dengar Tok Bilal azan dengan suara yang merdu, makan kurma ikut sunnah Nabi, manis-manis, kena air zam-zam sedikit, masin-masin, ya kan? Tengok pula environment yang ada di sekeliling kita, semua tunjuk kehambaan kepada Allah. Allah ketika itu, mulut dapat kurma, batin kita dapat melihat semua yang ada, telinga dengar, mata tengok tadi semua. Rasa-rasanya kalau orang tanya, apakah makan yang paling sedap dalam konteks jasmani dan rohani, maka itulah dia. Kalau bagi kita yang biasa pergi umrah di bulan Ramadan,
Allahu Akbar. Puas hidup. Puas puasa kita. Rasa nikmat sungguh lah. Tapi mungkin orang yang tak merasakan dalam batinnya, dia rasa macam tak ada apa lah. Kata apa, cucuk udang pun tak ada. Itu cerita lain lah. Ni dia nak jamu selera. Nak jamu selera dia yang zahir dunia ni. Kanji macam kampung baru pun tak ada. Yang ni pun tak ada. Yang ni pun tak ada. Itu cerita dia nak jamu badan. Cuba kita nak jamu rohani sama. Dengan badan sama. Rasa-rasanya mengikut pengalaman kita, itulah jenis makan yang paling sedap. Ya kan? Atau di Madinah kan? Dekat Raudah kita misalnya, Allahu Akbar. Itulah bagi. Jadi masing-masing ni ada rasa, ada zauq dipanggil ya. Yang rugi orang yang sudah tidak ada zauq lagi. Orang kalau sudah tidak ada zauq tu perasa. Rasa batin tak ada, maknanya macam bila makan cabai tak pedas. Macam makan gula tak manis. Macam santan tak lemak. Macam apa lagi, garam tak masin. Kalau macam tu hidangkanlah ayam ke apakah, sedapkah? Kita rasa macam sampah saja semua tu. Kerana tak ada lemak, tak ada masin, tak ada manis, tak ada pedas. Ya kan? Kenapa? Kita makan apa? Mungkin kita tahu dimakan atau muntah. Itu telah hilang rasa. Jadi wahai manusia, kamu ada rasa dalam batin kamu. Pernahkah rasa itu berhikayat kepadamu? Yang kata inilah kenikmatan yang pernah aku rasai dalam kehidupan ini. Bukan kenikmatan makan minum tadi, kenikmatan rohani kamu. Yang inilah yang dikatakan jannatul ma'rifah yang ada di dunia ini, yang aulia-aulia Allah berusaha untuk sampai ke sana. Saya kira mungkin 2 hikmah ini cukuplah, insyaAllah. Ya, sekadar itu saja mungkin. Mudah-mudahan kita diberi berkah oleh Allah. Dan kita bagi kesempatan kepada mereka yang nak bertanya. Mungkin ada hal-hal yang masih kurang jelas, ataupun bagi mereka yang nak tambah pengalaman-pengalaman mereka dalam rohaniah ini. Jadi dari 2 hikmah ini sangat berkesan dalam hati kita bila kita fikir dia betul-betul untuk menguatkan jiwa kita, menguatkan iman kita. Kita siram. Karena kitab hikam kan dikatakan tak adanya boleh sembahyang bukan dengan Quran, maka dengan hikamlah kita sembahyang. Daripada hebatnya perkataan-perkataan siapa? Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ya, kita buka kesempatan. Mungkin tak ada, mungkin dah jelas mungkin pada tuan-tuan. Silakan. Ya, iqab. Iqab kah? Iqab. Iqabun lah. Ujabal qaf. Saya tak tahu. Kerana macam-macam cerita tentang Jabal Qaf ni, jadi saya pun ialah mengaku tak tahu lah. Kena tanya hak lain. Yang tu saya tidak jawab. InsyaAllah saya kalau tak tahu, saya kata tak tahu lah. Nak buat macam mana? Jadi benda yang kita ragu tak payah saya cakap. Nanti orang bertanya lagi bingung kalau saya jawab. Jadi saya tak tahulah. Jadi untuk jawabnya wallahu a'lam. Mungkin ada yang mudah dari itu soalan. Kerana tak semua kita boleh jawab soalan. Ya. Mungkin yang ini saya tahu sama berat tidak, tapi tidak ada satu berubah, satu berikat, satu lagi bersuluk. Mungkin berada bagi sedikit perbezaan. Suluk
Uzlah. Pakai tiket dalam I'tikaf mana? I'tikaf. Oh, i'tikaf kan dia tanya? Tidak kan? Kita Jabal Qaf kan? Ya. Baik. Tuan Haji kita bertanya, apa perbezaan antara 3 istilahnya dalam bahasa Arab? Pertama, uzlah. Yang keduanya, i'tikaf. Yang ketiganya, suluk. Kalau beriktikaf ini rasanya yang termudah daripada ketiga-tiga ini. Beriktikaf dalam mazhab kita Asy-Syafi'i rahimahullahu taala, kita masuk ke dalam masjid dan kita berniat untuk duduk dalam masjid itu, bukan duduk. Beriktikaf ini berdiri, beriktikaf ini untuk tinggal di dalam masjid itu karena menghormati Allah. Artinya karena Allah Subhanahu wa taala, karena mencari pahala. Kalau kita duduk di masjid nak tunggu kawan, itu bukannya. Ini i'tikaf ni kita duduk di masjid untuk mencari pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Maka itu dikatakan i'tikaf. Di mana bagi mazhab kita Syafi'i, i'tikaf ini bila-bila masa boleh kita buat, macam sekarang ini atau di bulan Ramadan ataupun bukan Ramadan. Baik. Bagi mazhab Maliki yang namanya i'tikaf ni hanya di bulan Ramadan. Baik itu 10 yang awal ataupun 10 yang akhir ataupun ketiga-tiganya sekali. Di luar Ramadan ni tidak ada istilah i'tikaf dalam mazhab Maliki. Karena itu i'tikaf, bila Imam Malik membahas dalam kitab Muwatta, dia kata bila seseorang beriktikaf, kalau berlaku kematian pun dia tak payah keluar dari masjid lah, walaupun adik-beradik dia. Karena dia iktikaf itu namanya satu iktikaf yang wajib, iaitulah di bulan Ramadan sahaja. Bagi mazhab kita Syafi'i ini, 1 minit pun kita boleh beriktikaf di masjid. Bila kita masuk ke masjid, kita berniat untuk membesarkan, mentakzimkan Baitullah, rumah Allah, maka kita pun mendapatkan pahala. Walau berapa saat sekalipun, walaupun kita beriktikaf sambil berjalan membuat sesuatu ataupun menyapu masjid itu dan seumpamanya, maka itu dikira sebagai kita beriktikaf. Kalau beruzlah artinya mengasingkan diri. Dalam istilah lain, berkhalwat. Cuma khalwat sekarang ini maknanya lain kalau di Malaysia. Seseorang telah berkhalwat artinya bersama-sama dengan perempuan yang bukan mahram. Dalam istilah sufi, berkhalwat itu bersunyi diri. Bersunyi diri, maknanya dia bersendirian, berkhalwat untuk memberikan penumpuan kepada semua perasaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Beruzlah artinya asingkan diri dengan adab-adabnya yang tertentu dalam perjalanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan biasanya orang yang beruzlah ini ialah bagi orang yang telah tinggi makamnya, kerana dia nak bersunyi diri. Dia sudah tidak mau diganggu dengan apa-apa sekalipun. Baik. Bagi orang yang bersunyi diri dengan pimpinan guru, kerana dia masih dalam peringkat di bawah, maka itu namanya orang yang bersuluk. Kalau orang yang masih tak ada ilmu apa, tak ada uzlah lah, dia nak buat apa? Dia tak tahu apa. Dia tak tahu apa yang dia nak buat dalam uzlah tersebut. Adapun orang yang bersuluk, ini asal makna suluk ni berjalan. Macam kitab Hidayatus Salikin fi bayani suluki maslakil muttaqin. Artinya suluk itu artinya berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Makna berjalan kepada Allah, bukan Allah tu jauh kita kena pergi ke dia. Jadi dalam suluk bukan demikian. Walaupun sekilas pintas bila kita kata berjalan kepada Allah, macam kita sebutkan tadi, kita mesti berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Seakan-akan dia jauh, maka perlu kita kena cari dia. Tidak.
Allah Ta'ala itu dekat dengan kita. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami lebih dekat kepadanya daripada urat lehernya sendiri. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Allah bersama kamu di mana saja kamu berada. Apa makna berjalan pergi kepada Allah? Makna berjalan pergi, suluk tadi, kita berusaha membuka selaput-selaput ataupun selimut-selimut yang menutupi kita sehingga kita tidak dapat melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Ta'ala itu dapat dilihat, maksud dapat dilihat itu daripada kesannya kita melihat alam ini, kita tahulah bahwa di sana ada zat yang menciptakannya. Kita tengok apapun, apa yang kita tengok ini membawa kita ingat kepada Allah. Artinya kalau macam tu dia tidak terhijab daripada kita. Nah, kalau orang terhijab, bukan Allah menghijab dirinya, tetapi orang itu yang terselimut, orang itu yang terbungkus. Karena itu nanti dalam hikmah yang keberapa boleh mengatakan al-haqqu laisa bimahjubin anka, innamal mahjubu anta. Dia kata Allah itu tidak terhijab daripada engkau. Mana dia pernah terhijab? Yang terhijab itu engkau sendiri. Mana engkau kena berusaha melawan hijabmu daripada nafsumu dan sebagainya dan sebagainya. Jadi suluk dengan bimbingan guru untuk beberapa masa yang tertentu. Ini dalam bab tarikat lah. Begitu juga uzlah untuk masa-masa yang tertentu. Uzlah dengan bahagian-bahagiannya. Termasuklah kita beruzlah seperti sekarang ini misalnya, kita menyediakan 1 jam waktu sebelum subuh untuk kita bermunajat kepada Allah, untuk kita sembahyang, untuk kita bertasbih, untuk kita baca Quran. Itu sudah dianggap sebahagian daripada makna uzlah. Bukanlah kata uzlah itu mesti kita pergi ke pegunungan, kita bertapa di mana, putus daripada manusia. Beruzlah artinya kita menyendiri. Waktu itu kita bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan munajat kita, dengan zikir kita. Jadi yang ini adalah bagi orang-orang yang telah terlatih biasanya. Kalau belum terlatih, maka dia berhajat kepada suluk saja. Ya. Wallahu a'lam. Ya. Ya. Bagaimana cara untuk hijab? Ya. Tadi saya sebutkan kata diri kita yang terhijab, kita yang tertutup. Bagaimana cara kita nak menembusi yang tu? Yang tu yang kata kita kena bersuluk tadi ni. Dengan pimpinan guru. Artinya kita berusaha untuk membuang akhlak yang mazmumah lah maknanya. Bukan Allah Ta'ala terhijab daripada kita, kita yang bermasalah. Jadi kita melihat masalah-masalah kita. Masalah-masalah kita apa? Di hati kita apa yang banyak. Kita kena jujur dengan guru kita. Kita kena cerita. Dia bagi amalan ini, apa rasa kamu? Macam doktor yang pakar. Dia kasih ubat ni, dia tanya, apa kesan? Tambah panas kah? Jadi sejuk kah? Jadi macam mana? Kalau macam tu, dia tukar ini, dia tukar. So macam-macam keadaan. Dia orang yang pakar tu bukanlah tukar tu maknanya dulu dia tak reti. Tapi dia nak tengok perkembangan kita daripada masa ke semasa. Itu caranya untuk dapat menembusi hijab tadi. Dengan dipimpin oleh orang yang berpengalaman dalam hal itu. Kalau kata dalam kitab ini pun nanti akan sebutkan dalam syarahnya Asy-Syarnubi mengatakan, bagi orang yang tidak mempunyai guru, dia berusaha juga supaya menembusi yang tu. Apa amalan yang paling sesuai? Misalnya kan kita nak jadi guru, kita pun tak tahu nak berguru ke mana dan bagaimana kita dan sebagainya. Apakah suatu pekerjaan yang boleh seperti menggantikan kepada guru? Tapi bukanlah dia sebagai guru, tapi sekurang-kurangnya dia memberikan sedikit pedoman kepada kita. Pertama, memperbanyak membaca kitab-kitab karangan Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Katalah kitab Ihya Ulumuddin, katalah kitab Bidayatul Hidayah, katalah kitab Mukasyafatul Qulub, katalah kitab Al-Arba'in fi Usuluddin, ataupun Lubab Ihya Ulumuddin, ataupun Minhajul Abidin dan sebagainya. Itu di antaranya. Satu. Yang kedua, memperbanyak salawat untuk baginda Rasulullah SAW. Bagi orang yang ketiadaan guru, kena banyak-banyak bersalawat. Apa sebab?
matematikanya begini, logikanya begini. Nabi kita bersabda, "Man shalla alayya marratan, sallallahu alaihi biha asyra." Barang siapa yang bersalawat kepada aku sekali, maka Allah akan bersalawat kepadanya berapa? 10 kali. Apa makna salawat Allah untuk hambanya? Makna salawat Allah untuk hambanya, Allah menurunkan rahmatnya. Baik. Dalam surah Al-Ahzab Allah berfirman, "Huwallazi yusalli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur." Allah itulah yang merahmati kamu, yusalli 'alaikum tadi, yang bersalawat kepada kamu. Kan Allah bersalawat kepada kita dengan sebab kita bersalawat untuk Rasulullah. Nah, apabila Allah bersalawat kepada kita, liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur, supaya Allah mengeluarkan kamu daripada kegelapan kepada cahaya. Kegelapan bungkusan tadilah, maka kita boleh menembusinya. Nah, itu maksudnya. Jadi ada 2 amalan bagi orang yang ketiadaan guru. Pertama, mengaji, memutalaah kitab-kitab Imam Al-Ghazali, karena kitab beliau berbicara masalah hati banyak. Yang kedua, dengan memperbanyak salawat untuk baginda Rasulullah, karena kita akan dikeluarkan oleh Allah minadh-dhulumati ilan nur. Karena itu para aulia sangat banyak mereka bersalawat. Majlis salawatnya ada tiap minggu. Tiap malam apa biasanya dipanggil majlis salawat, majlis zikir, banyak salawat-salawat. Apa sebab? Karena itulah untuk mendapat huwallazi yusalli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur. Untuk Allah mengeluarkan kamu daripada kegelapan bungkusan tadi ilan nur kepada cahaya. Nah, bila Allah dah bagi cahaya kepada kita, makna kita nampak jalan lah. Dah cahaya dibagi oleh Allah. Wa man lam yaj'alillahu lahu nura fama lahu min nur. Kita duk minta dalam doa sembahyang subuh ataupun sebelum sembahyang subuh, Allahumma ja'alni nuran fi qabri wa nuran fi qalbi wa nuran fi sya'ri wa nuran fi dami wa nuran fi sam'i wa nuran. Satu biji badan kita minta nur. Wa nuran min baini yadayya wa nuran min khalfi wa nuran an shimali, semua kita minta nur supaya nampak jalan. Nur itulah yang dikatakan al-madad, dan nur itulah juga yang dikatakan apa? Dalam bahasa lain yang dipanggil al-warid. Al-warid, sesuatu yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada mungkin satu soalan terakhir. Silakan. Ya. Baik. Maknanya, apakah mesti orang yang bersuluk itu bertawasul? Begitu kan? Apakah mesti orang yang bersuluk itu bertawasul? Tawassul ini kita huraikan dia dalam maknanya yang luas. Dikatakan kita bertawassul dengan syekh. Kadang-kadang kan menyebut nama syekh. Apa makna tawassul? Tawassul ini bukanlah makna kita menganggap dia sebagai orang yang menyenggutu'i Tuhan pada boleh memberi sesuatu kepada kita. Tawassul ini kita netralkan sedikit, maksudnya ialah kita meminta nasihat daripada orang yang berpengalaman sebelum kita. Itu makna tawassul. Kita bertawassul dengan amalan syekh. Kita bertawassul dengan bimbingan syekh. Itu maksudnya. Bukan makna tawassul tu, wahai syekh tolonglah aku. Bukan itu saja yang dikatakan makna tawassul. Tawassul itu artinya kita bertawassul dengan syekh. Tujuannya apa? Mintalah pengalaman kamu, wahai orang yang dah sampai kepada Allah, yang dah lama berjalan di jalan ini, bagilah kat saya yang tu sama bimbingan tu kepada saya, karena engkau telah berjalan di jalan itu. Macam saya kerana pergi Kelang misalnya, saya tak tahu jalan, saya bawa satu orang yang cekap untuk jalan ke sana. Artinya saya telah bertawassul, bertawassul dengan orang ini untuk cepat sampai. Kalau saya tak bawa orang ni, boleh juga saya dah peta,
Saya boleh tanya, tapi tak sama. Saat-saat kita kena berhenti tanya. Berhenti tanya mana jalan nak pergi pelabuhan atau apa macam mana. Sila-sila jumpa Hindu lagi dia petua kot lain pula. Dia kata pusing sana, pusing sini, kita pun lagi sesat. Ya kan? Ni jumpa guru yang tak betul lah. Ya kan? Dia bawa kita ke mana pun kita tak tahu. Ya kan? Kalau kita didampingi oleh guru yang dikenali, kriterianya tak payah kita bincang sekarang, sangat banyak kriteria guru yang mursyid itu bagaimana. Itu kena cerita lah pula kan. Dan tak mampu kita nak cerita sekarang. Sekurang-kurangnya guru yang mursyid itu dia telah terdidik oleh gurunya, dan ada sanadnya yang sampai daripada Rasulullah kepada Rasulullah SAW. Jadi dia orang yang sudah biasa pergi tempat itu. Kita kata, kita minta tolong kat dia, tolong bimbing kita. Itu makna tawassul dalam maknanya yang luas. Macam kita nak buat tanaman apa-apalah. Mereka telah berpengalaman. Hari ini ada pameran apa? Pertanian kan. Orang yang telah sukses dalam pertanian ni, kita minta dia bimbing kita, petani-petani yang masih tidak berpengalaman. Dia pun ceritalah, saya macam ni, kita dapatkan pengalaman dia, cepat kita sampai kepada tujuan. Dibanding dengan kita kena buat kerja daripada awal segala sesuatu, maka itu adalah membuang-buang masa. Baik kalau kena, kalau tak kena, buang masa, buang duit, dan tak sampai ke mana pun. Kepada orang yang telah sukses, apa salahnya kita meminta tawassul lah, meminta nasihat dari dia. Bukanlah kita mengatakan dia itu sebagai Tuhan kita. Itu jauh sekali daripada orang yang anti kepada makna tawassul. Jadi dia mengartikan makna tawassul itu dalam bentuknya yang hanya sempit. Kita bertawassul kepada Allah dengan syekh, maknanya dengan ilmu dia, dengan perkataan dia, dengan nasihat dia, itu maknanya. Supaya antara kita dengan dia ada hubungan batin, kita hadiah pahala, hadiah Fatihah untuk dia. Makna itu sebagai satu cas dalam batin kita supaya ada kedekatan antara kita dengan kita. Karena al-arwahu junudun mujannadah, fama ta'arafa minha talaf, fama tanakara minha talaf. Roh itu dia junudun mujannadah, dia berpasukan-pasukan. Yang mana dia ada jinak hati, dia akan bersama-sama. Yang mana dia hati dia liar, dia akan berpisah-pisah. Itu maksudnya. Yang mana dia ada jenis, ada kejinakan, dia akan berjumpa-jumpa lah selalu. Kerana ada titik temu antara kita dengan dia. Mungkin tuan-tuan nak mari kan ada sesuatu. Orang lain mari ke tempat kelab ni kerana ada sesuatu yang dalam hatinya yang mempertemukan dia dengan keadaan yang ada di sana. Begitu seterusnya. Karena itu kita perlu ada hubungan dengan guru. Kan itu makna dalam makna tawassul dengan syekh. Dan tidak ada salahnya kita meminta kepada Allah, ya Allah, dengan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, tunaikanlah hajat ini. Tak ada masalah. Kita bukan minta kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi dengan berkat beliau. Dengan berkat Nabi Muhammad SAW, begitu sama saja. Kita minta keberkahan. Itu pun juga makna tawassul. Dengan berkat Syekh An-Naqsyabandi, dengan berkat Syekh Fulan bin Fulan, ya Allah, mudahkan kami sampai kepada Allah, kepada Engkau. Itu perkara biasa. Bukan perkara yang dikatakan syirik ataupun bid'ah ataupun kafir. Karena kita pada zahirnya memang kita minta tolong dengan Syekh, pada batinnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah Subhanahu wa taala kadang-kadang, saya terlajak sikit dalam bab tawassul kerana soalan yang terakhir, dia menggunakan majaz akli namanya. Huraian majaz pula. Majaz akli dalam Al-Quran. Artinya kadang-kadang Allah Ta'ala itu menggunakan bahasa hakikat, kadang-kadang menggunakan bahasa zahir. Cuba tengok dalam Quran. Kalau kita orang tanya kita, siapa yang mematikan kita? Kita kata Allah. Ya kan? Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha. Allah lah yang mematikan kita bila kita mati. Siapa yang mematikan kita? Allah. Itu hakikatnya. Tengok dalam surah Hamim, Alif Lam Mim Sajdah yang kita baca tiap pagi Jumaat. Qul yatawaffakum. Katakanlah mematikan akan kamu. Siapa fa'ilnya? Kalau kita mengaji nahwu tu. Qul yatawaffakum. Katakan mematikan akan kamu siapa? Malakul mauti. Mana Allah mengatakan yang mematikan kamu itu siapa? Malakul maut. Berarti Allah mensyirikkan dirinya dengan sesuatu lah. Macam tu kalau dalam pandangan yang sempit maknanya. Karena Allah mengatakan,
Allah mengatakan dia yang mematikan. Tiba-tiba dalam ayat ini, malakal maut dia kata yang mematikan kamu. Artinya ini majas akli. Pada zahirnya malakul maut, pada batinnya Allah. Orang yang beriman semua tahu benda macam itu. Macam seorang sahabat kita nak pergi ke Pekan, tolong beli pen kat saya. Tu minta tolong kepada manusia, syirik, bid'ah. Siapa pernah kata lagu itu? Kita minta tolong. Haji Yahya, tolong berikan saya pen. Ustaz jangan kata lagu tu. Ini minta tolong pada manusia. Ini hukumnya bid'ah. Hukumnya syirik. Kita faham bila saya kata minta tolong kepada ini pada zahirnya. Batinnya semua umur itu ditakdirkan oleh Allah. Karena itulah kita kena faham namanya majas akli. Ini kita berbicara dalam alam pembicaraan zahir. Allah Ta'ala pun memakai istilah itu dalam Quran. Dia gunakan tadi, qul yatawaffakum siapa? Malakul maut. Allah mengatakan yang mematikan kamu seakan-akan bukan dia Allah, malakul maut. Itu maknanya pada zahir yang kamu faham. Pada batin tidak mati satu yang bernyawa kecuali dengan takdir Allah. Itulah makna. Juga begitulah makna tawassul dan seumpamanya. Baik. Saya kira mungkin sekadar ini saja dulu, insyaAllah. Kalau panjang umur, insyaAllah kita jumpa lagi pada masa yang akan datang, pada bulan yang akan datang, insyaAllah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una وزدنا علما وارزقنا فهما نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين واهدنا بهداية العارفين وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين walhamdulillahi rabbil alamin. Mari kita bersalawat menutup majlis ini. Mudah-mudahan Allah merahmati kita dan mengeluarkan kita minaz zulumati ilan nur. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي صلى الله صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع كن شفيعا يا حبيبي
يوم حشر واجتماع صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم تقبل الله منكم.